Assalamualaikum dan selamat malam. Beras Ahmad. Nama saya Muhammad Amilu Syafiq bin Muhammad Arifin. Nomor merek saya 07DIF2004. Hari ini saya akan membuat tentang mini project yang menggunakan apps di dalam laptop. Nama apps itu ialah Div C++. Saya pun tak tahu. Ini antara salah satu contoh yang saya buat dan saya pelajari dari kelas online dan rujukan seperti buku dan lain-lain. Okay. First, dan ini ialah hasil yang saya buat. First, saya akan tekan run, compile and run, dan kemudian kita akan tekan dia punya nombor. Lepas tu kita akan pilih menu antara 1, 2 dan 3. Jadi saya akan pilih nombor 2. Kemudian bacaan dia current reading dia ialah, dan ini ialah bacaan yang saya perolehi dari apps ini. Sekian dan terima kasih.